Prosiding inkuest kematian baby Shifa bermula semula hari ini di Mahkamah Koroner Seremban dengan peguam Gayatri Thomas yang mewakili keluarga bayi atau nama sebenarnya Norania Ashifa, 15 bulan telah mengemukakan bukti baharu di hadapan Koroner Datin Surita Budin. Bukti berkenaan adalah 4 rakaman perbualan panggilan telefon dalam satu aplikasi di telefon pintar milik ibu bayi berkenaan Anida Idros, iaitu rakaman panggilan pengasuh Khairunisa Ahmad Damanhuri kepada Anida pada hari kejadian. Rakaman berkenaan dimainkan di dalam mahkamah selepas Gayatri mempersoalkan kenyataan Khairunisa yang juga saksi ke-19 yang tidak sama dengan laporan simulasi yang dibuat. Bagaimanapun, berdasarkan transkrip rakaman perbualan dibacakan Gayatri, Khairunisa memaklumkan dia masuk ke bilik baby Shifa untuk solat zuhur dan mendapati bayi berkenaan dalam keadaan terjerut. Peguam itu mempersoalkan kronologi kejadian dan meminta Khairunisa bersetuju bahawa simulasi yang dilakukan adalah bercanggah dengan kenyataan dalam perbualan telefon. Prosiding akan bersambung esok 29 Ogos, 18 September dan 19 September depan dengan memanggil beberapa lagi saksi antaranya bapa bayi berkenaan Yusri Yusof, Anida dan pegawai penyiasat Inspektor MT Naragaran.